Datuk Seri Abdul Hadi bin Awang Marang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tuan-tuan Pertua. Soalan saya yang kedua Sila Terima kasih yang Pertua. Untuk maklumat yang lebih berhormat Kerajaan tidak bercadang untuk membatalkan atau memansuhkan pelaksanaan GST yang telah dilaksanakan mulai 1 April 2015 Ini adalah kerana pelaksanaan GST adalah bertujuan untuk menyusun semula Sistem cukai kepenggunaan negara supaya menjadi lebih telus dan efisien Struktur GST yang dilaksanakan telah mengambil kira Kedudukan semasa sosioekonomi rakyat Malaysia Demi memastikan impak pelaksanaan GST adalah Pada tahap minimal kepada rakyat terutamanya golongan berpendapatan rendah Asrat dan objektif tersebut adalah jelas di mana berbagai barangan dikenakan GST pada kadar sifar sementara penghematan asas dikecualikan dari GST. Ini termasuklah barang-barang makanan asas seperti beras, sayur, daging, tepung, gula dan minyak masak, buah-buahan dan sebanyak dan sebanyak lebih kurang 9000 ubat-ubatan dikenakan GST pada kadar sifar. Bekalan elektrik pada 300 unit pertama untuk kegunaan domestik dan juga bekalan air untuk kegunaan domestik kegunaan domestik dikenakan GST pada kadar sifar juga. Selain itu, perkhidmatan pengangkutan awam, kesihatan dan pendidikan serta pembelian rumah kediaman juga dikecualikan dari GST. Kerajaan telah menetapkan supaya penjualan runcit minyak petrol RON95, diesel dan LPG juga diberi pelepasan GST. Kerajaan juga telah menyediakan berbagai pakej bantuan pelaksanaan GST untuk memastikan impak yang menyimak kepada rakyat termasuk pembelian BRIM. Di samping itu, kerajaan juga telah mengurangkan kadar cukai individu iaitu sebanyak 1% hingga 3%. Sekian. Sila, Madam. Tuan Yang Tua, soalan tambahan saya. DST merupakan percukaan murah oleh kerajaan khusus terhadap mereka yang melarikan diri daripada cukai cara yang berkesan tanpa dinafikan. Namun di sana ada infek yang yang Bapak sebut dan kesan negatifnya ialah inflasi yang menjadi bebanan kepada rakyat awam khususnya dalam barang-barang yang disebutkan tadi masih ada suku sungguh dan sungutan uh, nilai wat ini juga uh, pelajar kita di luar negara yang keluar negara sungguh-sungguh itu banyak sejauh mana langkah-langkah kerajaan dan uh, penilaian terhad keberkesanan daripada langkah-langkah itu dan ada kerajaan berfikir untuk mengadakan alternatif yang lain sekiranya ada terima kasih terima kasih uh, saya memang bersetuju pada permulaan pelaksanaan GST ini kita dapat lihat uh, peningkatan uh, sebahagian daripada produk ataupun barang-barang keperluan itu mendadak begitu tinggi. Uh, di antara sebabnya adalah kerana uh, seperti mana yang berhormat tahu, uh, waktu kita implement sistem SST ini, dia banyak leakages, banyak peniaga-peniaga yang tidak uh, membayar uh, SST. Uh, ini adalah kerana sistem itu tidak cekap. Tetapi apabila selepas 58 tahun kita menggunakan sistem SST ini dan kita mengubah sistem itu kepada sistem GST, sudah tentu terdapat sistem ini memberi sikit apa ni, peningkatan dari segi peningkatan harga disebabkan peniaga-peniaga yang kebanyakan daripada mereka yang dulu tidak bayar SST ataupun bayar hanya separuh saja SST, Hari ini terpaksa bayar secara penuhnya GST kerana mereka tidak boleh lari dari pembayaran ini kerana dia ada cross-reference di antara satu peniaga dengan peniaga yang lain. Oleh kerana itu, sebahagian daripada mereka ini, uh, margin mereka telah tertekan. Oleh kerana tertekan, mereka biasa buat keuntungan mungkin 10-15% in the past atau yang lepas. Tapi oleh kerana ada GST ini, maka dia juga akan merasakan bahawa profit mereka tertekan. Bila tertekan turun maka dia naikkan harga mereka dengan mengambil kira GST yang nak dibayar oleh kerajaan yang sebelum ni mungkin mereka tidak bayar. Jadi apa yang berlaku? Kementerian KPD telah menjalankan penguatkuasaan kepada semua peniaga-peniaga ini yang kalau kita dapati mereka menaikkan harga sewenang-wenangnya. Dan kita juga dapat lihat pada ketika itu yang berhormat, yang berhormat sebahagian daripada barang-barang yang saya sebut tadi ni sepatutnya tidak perlu dikenakan GST. Oleh kerana peniaga-peniaga ni adalah mereka baru aa, apa ni aa, menggunakan sistem GST ni, maka mereka tak tahu sebahagian daripada produk-produk tu tak perlu kena GST. Jadi sekarang ni kita telah dapat lihat aa, pada mula kita introduce GST ni, kita punya inflation jadi sampai 3.4-3.5% tapi hari ni kita tengok inflation kita sudah Sampai uh, tahap seperti biasa yang kita lihat iaitu lebih kurang dalam 2% uh, Sekitar 2% Jadi ini merupakan salah satu daripada uh, strategi penguatkuasaan yang perlu kita buat Dan kedua uh, kita juga dapat lihat banyak barang-barang yang dibawa masuk daripada luar negara ke negara kita Dulu barang-barang uh, ini terlepas dari pembayaran uh, SST tapi hari ini, kalau mereka boleh lepas pun bayar SST ni Yang Berhormat mereka tak boleh dia kena declare sebab kalau dia tak declare bila dia jual barang ni nanti dia tak buat dia tak buat input claim maka custom akan check kenapa dia tak buat input input claim. Jadi kalau dia tak buat input claim jadi bila bila kastam tanya uh, dia mengatakan bahawa barang ni dia beli di luar negara dan dekat situ baru custom boleh trace mana dia tidak bayar GST Waktu dia bawa masuk barang tersebut Jadi ini merupakan sistem Yang kita guna pakai dan saya percaya Bagi lagi setahun atau dua Kita akan nampak sistem ini akan Very efficient untuk negara kita Terima kasih Jasin Terima kasih Tuan Di Pertua Terima kasih Amat Menteri Perancangan untuk mewujudkan GST Ini sejak tahun 1992 Hanya pada tahun 2004 sahaja Kerajaan telah mengubuhkan satu pasukan kajian untuk untuk menyidik secara keseluruhan tentang GST. Tetapi pelaksanaannya hanya kita buat pada tahun 2015 setelah kita mengambil kira daripada segala sudut. Jadi pertanyaan saya kepada yang sebelum itu, matlamat kita untuk mengenalkan GST ini adalah untuk menjana pulangan kerajaan dan bagi mengimbangi pergantungan kita kepada hasil petroleum. Jadi soalan saya, memandangkan sekarang penurunan ekonomi negara dan juga kita dapat lihat bahawa perubahan yang cukup mendadak permintaan daripada barangan yang dikilang. Setakat manakah sebenarnya penurunan pendapatan GST kita pada tahun ini? Dan adakah dan apakah langkah-langkah kerajaan untuk memastikan tiada black money. Kerana seperti yang disebut oleh menteri tadi, kenaikan yang cukup mendadak daripada syarikat-syarikat yang menyerti GST. Terima kasih. Terima kasih, Encik Ahmad. Untuk untuk tuan Ahmad, pada 9 bulan pertama waktu kita melancarkan GST ini iaitu setakat 31 Disember 2015 kerajaan berjaya mengutip 27.93 bilion 9 bulan. Pada tahun 2016, setakat 10 Oktober 2016, kerajaan mengutip 29.34 bilion. Jadi saya nak nak beritahu yang berhormat bahawa kalau kita tengok dari segi implementation GST ini, waktu kita implement pada ketika itu kalau kita tengok dalam ASEAN region the only country yang tak buat GST atau tak pakai sistem GST ni adalah Malaysia dengan Myanmar. Kita minus lah Brunei because it's too small. Myanmar dengan kita. The rest of the country apa? Jadi saya cuma nak bacakan dari segi GST rate yang dikenakan oleh negara-negara ASEAN. Negara-negara ASEAN seperti Filipina. Filipina dia mengenakan kadar GST dia 12%. Indonesia 10%, Vietnam 10%, Cambodia 10%, Laos 10%, Thailand 7%, Singapura 7%, dan Malaysia 6%. Di samping itu, untuk pengetahuan yang alih berhormat, walaupun kita cas 6% GST ini, kalau kita lihat jumlah barang-barang yang kita kenakan GST sifar dan juga exam GST ini, kalau kita ambil Uh, amountnya dan kita tolak GST yang kita kutip kalau kita gross up dan kita net sebenarnya kita sebenarnya efektif GST kita adalah 3.6% bukan 6% oleh kerana kita dah bagi exemption ini kalau kita ambil semua produk ni kalau kita buat effective rate dia 3.6 tapi hari ini kita pakai 6% kerana kita banyak bagi exemption ...ataupun sifar GST kepada banyak barang-barang kita di luar sana. Terima kasih. Terima kasih, Tansiul Speaker. Berhubung dengan kutipan GST ini, saya ada menerima rungutan daripada kontraktor... Yang mana mereka memberitahu saya bahawa mereka terpaksa membayar GST atas invoice yang mereka keluarkan kepada kerajaan dalam tempoh dua minggu selepas invoice itu dikeluarkan, walaupun bayaran untuk kontrak itu mereka belum terima. Dan mereka mengatakan bahawa ini menjadi satu bebanan. Dan lebih-lebih lagi bagi kontraktor-kontraktor Bumi Putra yang banyak yang terlibat dengan kontrak-kontrak kerajaan. Bayaran daripada kerajaan tak dapat lagi tapi GST 6% dah kena bayar. Saya minta ya, adakah, adakah benar? Saya yakin dia benar kalau tidak takkanlah dia datang jumpa buat aduan dengan saya. Saya nak minta kalau boleh yang berhormat menteri yeah. buat kajian balik. Ya, yeah? buat potongan 6% GST itu apabila buat bayaran. Kalau tidak, tindakan ini akan membunuh kontraktor-kontraktor Bumi Putera. Saya harap yang berhormat Menteri boleh respon. Terima kasih, YB. Dia soal pembayaran GST ini, pertama saya nak beritahu bahawa ikut sistem uh, custom kita, ialah kalau kita mempunyai uh, pendapatan 5 juta ke bawah kita submit kita punya claim a uh, uh, tiap-tiap 3 bulan. Kalau kita punya pendapatan 5 juta lebih daripada 5 juta setahun, kita submit a uh, claim kita tiap-tiap bulan. Kalau bawah 5 juta, 3 bulan kita submit uh, uh, setiap sekali uh, 3 bulan sekali, tapi kalau 5 juta lebih daripada 5 juta, uh, sebulan sekali. Dan pembayaran a uh, GST ini dia kalau yang berhormat beritahu saya sebut tadi Ada kontraktor-kontraktor yang tak terima bayaran daripada kerajaan Kemudian dia terpaksa bayar GST uh, Tolong bagi saya nama kontraktor tu Dan projek apa dia buat sebab saya nak selesaikan masalah dia Sebab saya nak be specific sekarang ni Sebab kita dah implement GST ni Dah masuk satu tahun lebih nak masuk dua tahun Sekarang ni kita nak specific ada kes-kes untuk yang berhormat, uh, uh, yang berhormat. Uh, Saya nak beritahu Ada orang datang jumpa buat klaim Mengatakan bahawa dia tak dapat klaim uh, Input klaim dia tak dapat lambat Saya nak bacakan sini Inilah fakta-fakta uh, Yang very basic Sebagai seorang peniaga tak fulfill. Contoh Salah hantar return Jadi don't expect custom nak buat demi return Kemudian declare maklumat GST Dalam ruang yang salah This is a basic. Dia tak buat. Kita tak buat kerja dia. Kemudian menuntut input tax credit ke atas perkara yang tidak dibenarkan. Dia nak buat juga. Kemudian maklumat bank yang tidak tepat. Bank pun tak tepat. Kemudian tuntutan input tax credit tidak ikut formula yang ditetapkan. Dia ada formula yang bila nak input. Nak Macam contoh kalau you developer, commercial you boleh claim input, residential you tak boleh. Kemudian tuntutan palsu atau ragu seperti amount tuntutan terlalu besar dia berbanding dengan jualan. Jadi inilah benda-benda isnot straight forward. Sebab kita ada kes-kes. Contoh orang buat claim 100 juta input tax. Jadi kalau bayar tanpa cek masalah. Tapi kalau orang tu genuine business, dia tidak ada masalah berdepan dengan dengan kerajaan dari segi soal tax ini. Dan saya ready untuk tolong. Mana-mana peniaga-peniaga yang ada masalah, specific, kena specific. Dan kita saya akan tengokkan perkara ini. Terima kasih.